Empat individu termasuk seorang wanita ditahan bagi membantu siasatan kes suami isteri mati disyaki dibunuh sebelum rumah mereka dibakar di Taman Desa Melati, Nilai, Negeri Sembilan Rabu lalu. Suspek direman seminggu bermula hari ini. Ketua Polis Daerah Nilai, Superintendent Muhammad Nur Marzuki Besar dalam satu kenyataan berkata, kesemua suspek berusia 30 hingga 45 tahun itu ditahan di Ibu Pejabat Polis Daerah Nilai ketika hadir memberi keterangan. Perintah reman diperoleh daripada Mahkamah Majistret Seremban. Polis melakukan serbuan di beberapa lokasi berasingan di sekitar Lembah Kelang dan Nilai sebelum berjaya menahan tiga lelaki dan seorang wanita. Terdahulu, mayat Tan Kim Ju, 73 tahun, ditemukan di bahagian dapur rumah dengan kesan kelar di tangan kiri dan lengan selain luka di dahi. Manakala isterinya, Eng Chung Hua, 67 tahun, dijumpai di dalam bilik dengan kesan tikaman di dada serta kelar di lengan kiri. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.